Sebab so, saya dah tengok YouTube ke? Ya. Ya ke? Oh dah tengok saya siap eh? Dahsyat. Oh sampai belum sentih. Itu latest punya video lah. Actually banyak-banyak lagi video lain. Dah post lah. Ha, itulah. Hai, apa khabar Roma? Okay, welcome back to my channel. So aku baru sampai dekat Four Seasons Hotel Kuala Lumpur. So staycation kali ni memang agak special sebab aku nak celebrate birthday seseorang. Nak tahu birthday siapa? Kau mau tengok video ni sampai habis, okey? So kejap lagi aku share lah apa yang ada dekat hotel ni, apa yang special dan layanan dia orang macam mana. Okey? Kita tengok sama-sama kejap lagi. Check it out, Roma. Haa, boleh? Alright. Okay. Okay, terima kasih. Okay, terima kasih bang. Okay, tu je lah. Tak ada apa ya? Okay, so dah sampai lah. Ni parking dekat Four Seasons. Jom kita menuju ke lobby dia. Okay, dah sampai lah. Ni dia punya lobby. Jom, masuk. Jom, jom, jom. Wow. Dia lampu. Cantik. Jom. Ni punya lobby dia. Koma. Mana tempat daftar ya? Jom, kita cari dulu. Check-in 6B je. Ha? 6B. Oh, 6B. Yeah. Okay, right. Thank you. Okay, kita menuju ke receptionist dekat tingkat 6B. 6B sini. Haa, tekan. Hai. Okay. Hai, selamat tengah hari. Hari ni ramai orang check-in ni? Hari ni tak ramai. Tak ramai sangat lah. Selalu weekend kan? Selalu overtrend the weekend je baru ramai. Haa. Betul, betul, betul. Cuti tak tahu atas mana kan. Ya, dah sini kan. Betul, betul. Cepat, nama, nama, nama. Nak bagi hadiah. Nama siapa? Putri Yas. Putri. Putri Jasmine. Putri Jasmine. Oh, tak jelas. Pakai mas. Lain-lain punya. Atwa? Atwa. Adam Afi. Eh, kejap, kejap, kejap. Dah, sebab nama. Aku bagi hadiah. Haa, cakap apa, cakap apa, cakap apa? Terima kasih. Sama-sama. Haa, tak apa, terima kasih. Okey. Suka. Cakap terima kasih Uncle Razif. Ha, dapat ni dapat Tiger. Tiger pada Four Seasons. Ya. Okey, thank you. Amboi. Laju lari ya. Wi-Fi here, username room number, password under your last name. Okay, baik. Alright. Tingkat 13 eh? Tingkat 13. Ah, okay, okay. Heading 2 digit is your room number. Okay. So, allow me to show you the way to the lift. Ah, boleh? Okay, so ni lift dia. Okay bang, hai, terima kasih bang. Okay, jom kita naik dulu. Okay. Alright. Alright, today so we going to 13th floor, your room floor. So just brief about our facilities. We have the swimming pool. Okay. Open from 7 AM to 7 PM. Okay, 7 PM. And one time 25 guests only allowed at this time lah. Ah, 25 orang lah. Okay, right, baik. And also kita ada gym from 6 AM until 8 PM. Okay. And one time 6 people tu. Oh, 6 people. Sebab dia release COVID. Ah, betul betul betul. Kalau yang swimming pool tu 25 orang, dia ada time punya limit tak ada? Swimming pool time limit tak ada. Tak adalah, tak kisahlah. As long 25 orang cukup boleh mandi eh. Ah, okay, okay, right. Kadang-kadang setengah hotel dia siap masa ke dah? Kita ada our new logo. Kita open the 4 season. Ya, new. Just restaurant logo.
they move from KL Tower 3. Oh, dia baru move eh? Ya. Yeah, okay, okay. Oh, syak tu. Boleh cuba. Okay, jom akak. Tengok. Kita pergi bilik dia. 1322 ya. Alright. Ha, cuba cari mana bilik akak. Oh, dah sampai lah. Oh, baru nak suruh cari. Okay, dah sampai dah. Alright. To let you know, this room is actually upgraded room from city view to our garden view. Since your first time here, kita upgrade to very nice. Oh, terima kasih banyak lah. Ya Allah, syukur Alhamdulillah. Ini rezeki birthday saya ke apa ni? Birthday lah hari ni kan. Ini first time saya celebrate birthday sendiri ni. Tak ada celebrate birthday orang lain. Anyway, thank you so much for choosing for season call. Haa, itulah. Okay, hi bang. Boleh, boleh, tak masalah. Thank you. Alright. So, how the room, okay? Eh, room cantik bang. Thank you. Besar room ni. Dapatlah free upgrade. Kita punya minibar. Okay, oh ni mini bar kita, right? Yang ini dapat complimentary water. Kalau macam Cik nak request lagi, kita minimum around 9 botol complimentary. Oh, 9 botol. Ya. Okay, okay. Eh, banyak 9 botol kan? 9 botol. Ke 10 botol tu complimentary lagi. Kalau above tu nanti kita declare macam mana. Declaration lah kan. Sama ada nak charge atau bentak lah. Yes. Okay, baik, faham. So ini espresso maker. Okay. Cuma masuk air kat bawah ni, kat belakang. Ah, kat belakang macam biasa lah. Macam coffee maker lain. Ah, okay. Kita orang biasa buat coffee maker ni. So condiment is complimentary. Okay, right. Okay, cuma kita punya mini bar. Mini bar anda chargeable lah. Macam ni pun chargeable lah. Yang biskut semua lah. Okay, okay, baik. Bawah ni semua chargeable lah. Then semua, okay, kita punya iPad ni. Semua all the files mini bar. Kita hotel. Oh, ada iPad sini ya. Entertainment semua, kita punya room cleaning semua. Semua kat sini. Mini bar price pun just masuk kat sini. Okay. Nak order room service, dia masuk ke room lain ni. Okay, right. Ini breakfast, lunch juga. And this one the price untuk mini bar. Oh, semua dekat sini lah ya? Senang lah order dekat ni tu, tak payah call lah. Lepas tu kita punya spa sekarang ni kena booking dulu. Oh, kena booking. Yalah, pasal dia limited kan. Limited pasal MCO ni biasalah. Kita faham lah kan. Okay, right. Kita punya plug charger kat sini. Okay. Oh, plug charger kat situ eh? Plug charger kat sini. Cina nak sejadah ataupun iron? Nak sejadah? Sejadah. Sejadah nak? Oh, sejadah lah. Sejadah lah. As far tak ada, tak payah eh. Apa dia? Itu iron set? Iron set. Iron lah eh? Iron set lah. Sejadah dia lah. Macam Cik Nai nak baca buku je. Ada light kat sini. Oh, ada light dah. Okay, just keluarkan lah. Okay. Untuk reading punya light lah. Kita punya bathroom kat sini. Ini toilet. Japanese style. Oh, Japanese style lah. So, kita wash, flush and then clean. Oh, dia punya button semua touchscreen sini lah. Cik Nai familiar tak? Ini touchscreen ni first time jumpa. Oh, first time jumpa. Kalau macam sebelum ni dia punya button dia kena tekan. Kalau dia bukan touchscreen. Kalau nak close, just tekan tu. Then open balik. Kalau kita datang pun dia dah automatic. Open. Okay, right. Okay. Then flush. Semua tekan sini lah. Lepas tu, punya safety box. Cina boleh set own password. Own password lah, macam biasa lah. Okay. Just tekan nombor kosong. Dia boleh datang sini. Okay, baik. Lepas tu kita punya hairdryer. Hairdryer kat sini kan? Okay. Right. Kadang-kadang setengah hotel dia tak dekat bilik air dia punya hairdryer tu. Ni kita punya bathroom. Okay, cantik. Terbaik. Mana shower dia? Dari shower sekali lah. Biasa tak? Cukup kat sini ni. Kalau tak cukup, kita minta lagi dah. Ini pun dah banyak tahu lah. Request, tekan nombor kosong kereta. Minta je. Oh, tepan kosong. Dekat telefon lah? Ya, betul. Okay. Memang direct ke customer service lah? Kalau macam baik. Ni, Sinam nak dengar music daripada luar. Tutup ni. Okay. Just on ni, kita boleh dengar music dari dalam ni. Mana daripada TV ya? Ini music tu. Daripada TV lah. Boleh dengar lah, ada punya bunyi tu lah. Okay, baik. Okay, right. So untuk emergency easy. Let's say kalau ada apa-apa, insyaAllah tak ada apa-apa. Bagi tahu je lah. Bawa dekat hotel tu, just visit kat sini. Sampai dekat ground floor.
Oh, AZ terus lah eh. Ha, pakai card lah eh. Touch lah dia punya card tu. Normally kalau emergency apa pun dia dah automatic buka. Tapi just stand by card. Okay, baik, tak ada masalah. Alright. So itu ialah eh. Okay, terima kasih banyak. Ada apa-apa soalan macam tu? Tak, saya tak ada apa kot. Okey lah ni. Dah ni saya pun tak kalau macam tak apa lah. Apa, lepas tu kita punya breakfast time pukul 6 sampai pukul 10.30. Oh 10.30 eh? Oh start pukul 6 eh? Okay. Apa-apa cik nak boleh terus kat saya ataupun call operator. Insya Allah okay boleh. Okay system. Tak ada masalah. Okay, bang, okay bang, terima kasih banyak eh. You stay with position. Okay insyaAllah bang, terima kasih. Salam bang. Okay komo, tadi Abang Fadilah dah explain sedikit tentang bilik pool garden view ni. Tapi aku nak tambah sedikit. Apa lagi ada dekat keseluruhan bilik ni. Okay, jom kita tengok. Alright, so ni dia punya laluan. Laluan masuk ke bilik air. Okay, kita tengok apa yang ada kat sini. Okay, first kali yang kita akan jumpa. Okay, ni dia. Ini kawasan wardrobe. Wardrobe, kawasan almari, tempat letak beg, semua kat sini. Okay, so dia ada satu sini, safety box. Lepas tu, ni semua shoe bag lah. Shoe bag, oh cantik shoe bag dia. Color macam light chocolate, gold lah. Ni pun light gold. Dia punya shoe bag dia, cantik. Lepas tu, ni kita check satu-satu dia punya laci dia. Tak ada apalah. Ni kosong lah, tak ada apa. Sampai ke bawah tak ada apa. Apalah kosong. Okay. Lepas tu dekat sini ada cermin satu. Cermin besar. Senang nak tengok muka sendiri. Okay. Ni tempat letak beg dekat sini. Ni ada laci lagi. Laci ni pun kosong. Tak ada apa. Okay. Kat sini ada tempat kasut. Tadi Abang Fadilah dah explain. Dekat sini ada tempat kasut. Hair dryer. Ni berus cuci kasut. Okay. Ni hair dryer eh. Nampak ni. Okay. And then. Bawah ni. Ni dia punya paper bag. Wah, ni paper bag ni. Cantik. Boleh buat kenangan. Okay. So, tak ada apa. So, kita tengok kat bayang yang sini pula. Ada apa. Ni dia punya hanger. Ada lebih kurang 10 hanger. Lepas tu ada hanger yang lembut ni. Balut dengan span. And then, ni tempat letak luggage. Okay. Oh, colour gold. Smart. Lepas tu, ni kasut dia. Slipper. Slipper dia bagi 2. Lepas tu, payung. Payung pun 2 koma. Payung pun 2 colour. Colour hitam dan colour macam light gold macam tu. Oh, okay, right. So, dekat... satu lagi aku tertinggal. Ni dia punya torchlight. Ni torchlight kat sini. So, atas ni boleh letak langgis lah. Dengan atas ni. So, ruang dia memang banyak lah. Luas juga. Kau tengok tu lah ni macam ni. Nampak tak? Besar juga. Okay. Dekat depan depan wardrobe ni ada toilet. Ni dia punya toilet bowl. Macam yang Abang Fadilah tunjuk tadi, memang dia punya toilet automatic. Dia punya function semua dekat sini. Brand pun brand Collar. Collar ni branded lain macam. Okay, so semua dia punya touch screen kat sini lah. Nak open, nak flush. Kita try tekan ya. Aku hidup depan ni sangat guna. Kalau tutup. Tutup sini. Okay, kalau buka. Macam itulah rupa dia. Okay, dekat sini ada telefon satu. Tisu ada 2, atas dengan bawah. And then dekat sini kalau kau nampak ada sinki. Kat sini lah. Ya, aku tutup eh. Okay, nampak terang sikit. Ni sinki dia. Ada cermin satu. Lepas tu kat sini ada apa? Sabun. Sabun dia lossy 10, macam-macam. Okay, right. So bawahnya tu sampah. So itu je lah. Ni bahagian toilet kat sini. Okay, jom kita pergi ke belakang pula. Punya main bilik air utama dia. Okay, ni baru kita nak masuk dia punya bilik air utama. Okay, kita buka tengok macam mana rupa dia. Gila. Semat lah weh. Memang nampak dia punya eksklusif dia. Dan mewah dia. Okay, so kita tengok satu dekat sini. Alright, ni dia punya sinki, tuala dia semua kat sini. Dan dia punya penimbang dia, weight scale, tuang sampah. Lepas tu, okey, ini dia punya kawasan bathtub. Alright. Okey, Roma, ni dia punya amenities, sabun-sabun dia. So, antaranya adalah shower cap. Lepas tu ni sabun mandi, L'Occitane, okey, body soap. Lepas tu apa lagi? Ini body milk dia. And then yang ini shaving kit. Ini shaving kit. Lepas tu ada bagi 2 set. Jatuh pula. Ada 2 set dental kit.
And apa lagi? Dalam ni ada apa? Oh, ada lagi. Oh, ada lagi dalam ni. Okay, right. Dalam ni dia bagi ada ni kapas. Kapas, oh kapas ada dua. Dua set. Tiga set. Amboi, oh, banyak ya. Lepas tu cotton bud. Dia bagi dua set cotton bud. Okay. Kita masuk dalam. Alright. And then ada tuala. Face towel ada dua. So itulah untuk amenities dia. Okay. Okay, seterusnya kita tengok dekat bahagian sini. Ni tempat letak towel. Ada dua towel dia bagi. Dengan dia punya bathrobe pun ada dua. And then yang ni dia punya bathtub. Bathtub dia standard size lah. Tapi cuma design dia macam ke dalam sikit. So dia orang boleh tampung air dengan banyak lah. Sebab dalam kan. Okay, lepas tu yang ni dia punya sabun. Dia bagi sabun body soap satu lagi kat sini. Body soap dengan bath side. Bath side. Okay. Alright, lepas tu ni dia punya air dia, air paip dengan air pancut. Dan sana adalah dia punya face towel, towel kecil. Okay, so itu je lah. Alas aku nak pergi, ni dia punya tempat bilik mandi. Okay, so kalau kau tengok ni macam cermin tapi sebenarnya tinted. So nampak macam cermin lah, cantik eh. Dia colour gold, smart lah. Okay, jom kita buka tengok. Fuh, weh luas kat weh. Oh, ni ada tempat duduk, ada sitting area kat sini. Lepas tu dekat sini ada pancut. Lepas tu ada raining shower koma, tu yang penting. Tu yang mantap tu. Lepas tu dekat dalam, cuba tengok apa ada. Ni dia punya shampoo lah. Ni shampoo. Ni conditioner. Okay, ni sabun mandi. Okay, alright. Kita try duduk, macam ropa dia. Okay. Wuih, sedap mama. Tempat dia macam luas tau. Dia punya bilik mandi luas. Luas, dia memanjang ke depan. So dia punya space kiri kanan pun wuih, quite besar juga. Okay, nice. So sekarang ni lah kita punya bilik air dah settle. Jom kita pergi depan pula. Tengok apa yang menarik. Okay koma, kita menuju ke depan. Okay, ni tadi aku ada request apa tu, extra bed. Alhamdulillah Four Seasons bagi free. Complimentary, syukur alhamdulillah. Terima kasih banyak Four Seasons. So ni dia punya ruang tempat tidur. Nampak. Oh, cantik koma. Oh, saya ada decoration untuk birthday. Birthday boy. Siapa lagi kalau bukan yang pegang kamera ni. First kali tengok depan ni. Apa yang aku dapat ni? Dia bagi macam-macam Four Seasons bagi ni. Ya Allah, terima kasih banyaklah. Ini ucapan special daripada Sheila Ali, Director of Rooms. Dia kata, wishing you a wonderful stay with us. Happy birthday. Terima kasih banyak, Miss Sheila. Okay, so banyak dia bagi macam-macam. Ni ada coklat. Coklat, cuba buka ni. Bawa nampak jelas buka lighting dia. Dia bagi coklat, kek. Ni coklat tengah ni. Macam-macam lah dia bagi. Lepas tu ada kek kat sini. Kek dia. Dah hilang. Ni mesti anak aku kokak ni. So dia bagi. Ni apa ni? Ini macam cheesecake ni. Uish, macam-macam dia bagi ni. Uish, dahsyat. Okey, lepas tu dia bagi air. Air mineral water, pana, aqua pana. Lepas tu ada welcome punya fruit. Macam-macam dia bagi. Ya Allah. Terima kasih lah Four Seasons. Ni banyak dia bagi ni. Terima kasih banyak. Okey, ni ruangan punya katil. Ada decoration sikit, ada balon. Lepas tu dia ada bagi tuala yang bentuk apa? Bentuk macam gajah. Wih, cantik lah. Saya tengok. Dia bagi. Yang ni tadi yang mula dia bagi tadi. Dekat anak aku. Teddy bear ni. Harimau. Harimau Four Seasons. Okay. Ni bentuk gajah tuala dia. Lepas tu, dia bagi gambar, babe. Frame gambar. Ini dia ambil daripada aku punya YouTube ni. Ya Allah, Tuhan ku. Rajin dia buat je macam-macam. Terima kasih banyak lah Four Seasons. Bagus lah staff diorang. Terbaik lah. So dekat sini ada sejadah. Diorang bagi dah siap-siap sejadah. Kalau kau nak tahu, dia punya kiblat dia, dia punya direction kat atas ni. Ni dia. Ni dia punya arah kiblat lah. Okay. Alright. Aku dapat free upgrade. So ke pool garden view. So aku punya bilik automatic menghadap swimming pool. Nampak swimming pool ni apa?
sebenarnya ya, ni dekat executive club. Okay. Because of current situation, uh-huh, kan, dia punya club pun tutup. Oh, club so, tutup. Kalau executive club buka, insyaAllah Didi akan invite datang. Oh, sekarang masih buka, masih tutup lagi ke? Bila buka ni? Wallahualam. Wallahualam. Didi tak nak terima kasih ni. Saya punya kad. Nanti kalau let's say Didi kita punya executive club tu buka, Didi akan invite. Don't worry. Just for coffee for tea. Even though that stay in house. Okay. Okay, boleh. Ini ada punya, ada punya kepala dia. Prima donna ada ni. Hush. Ini kalau tak joget ni tak sah ni. Aduh. Kena joget sikit ni. Okey, yeah, datang. Okey, alhamdulillah. Boleh lah nanti kita pergi. Call lah. Ada apa-apa drop diri email. Okey. Moments later. Come on, aku punya menu room dining dah sampai. Okey, jom kita tengok apa yang ada dekat sini. Okey, ni atasnya apa ni? Kita buka dulu. Oh, ni seputih. Allahuakbar. Okey, so makan makanan semua kat heater bawah lah. So ini dia punya apa? Dia punya chili sauce. Ni dia punya chili sauce. Tomato sauce ni. And then so tomato sauce lah. Dua chili, dua tomato. Okay, ni dia punya MC pepper dengan salt ni. Alright, so kita tengok bawah. Macam mana rupa menu dia. Okay. Wow. Okay, jom kemah. Kita menjamu selera dulu . Okay, kemah. Juga kita try rasa tengok macam mana rupanya. Rasa yang kita punya menu kat sini, muscle marinara dengan Cantonese fried noodles. Okay, jom kita rasa tengok. First kali aku nak rasa dia punya apa nama muscle ni. Susah pun nak pakai tangan . Kita keluar terus. Oh, masa dia nampak semua mineral kan. Kita buka sekali macam ni. Okay. Kita korek dengan ini ni. Dengan sudu. Lepas tu kita cincang kuah dia, makan dengan nasi sikit. Nampak? Kena rasa dia. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap lah masa ni. Selalunya masa ni dia buat creamy tau. Tapi ni macam kuah sup. Tapi aku duk ingat dia punya sup macam rasa sup biasa lah. Tak sangka sup dia sedap pun. Dia punya sup dia rasa macam masam-masam. Rasa macam rasa macam lemon. Masam-masam dia. Macam tom yum putih pun ada. So memang kena dengan masa ni. Memang kena. Serius. Okay, kita rasa menu yang kedua pula. Cantonese fried noodle. Apa rasa dia? So dalam ni dia ada daging, untuk kuah pekat dia dengan kutiau goreng. Dan ada udang dia pun besar ke mana. Okay, kita rasa dulu macam mana dia punya pergi dia. Bismillahirrahmanirrahim. Daging ni lembut yang amat pemeran. Ini kuah ni. Kuah dia dengan pekat dengan rasa telur dia. Dengan dia punya masin dia. Ini kutiau. Kutiau dia terasa dia punya rencah tu. Rencah goreng tu macam-macam masin kan. Memang terasa sungguh. Campur dengan kuah pekat dia. Kuah pekat dia macam tawar sikit. Sebab dia campur dengan telur kan. Sebelum dia combine kutiau dia. Padu web. Ini ya dia yang Abang Valila kata ada muzik dalam bilik air ni. Tu nampak ni speaker tu. Tu speaker kan. So speaker ni daripada TV. So kalau kita pasang muzik dekat TV, dia akan kedengaran dekat sini dalam bilik air ni. So nak control volume dekat sini. Ni dia. Slow, betul boleh kuat. Ni paling kuat lah. Okey. Dengar tak muzik dia? Michael Bublé. Kita relax-relax semalam ni, okey? Akak. Okey, ni akak punya donat ke? Ush, banyak donat. Why? Ada itu nak itu. Okey. Ready one, one donut pink. Boleh?
One donut pink. Ada. How much the pink donut? RM3. Okay, jadi bayar ya. Okay, here is the money, RM3. I want the pink donut. Boleh? Okay, koma. Day 1 dah pun settle. Esok pagi aku nak pergi breakfast, aku nak pergi mandi pool. Lepas tu aku nak pusing-pusing sekali dekat area hotel ni, apa lagi facility lain yang menarik. Okay, I'm so sleepy right now, I want to sleep. Dah tengah malam aku meroy. Okay, kita jumpa esok. Good night. Assalamualaikum. The next morning. Hi, morning koma. Okay, selamat pagi. Okay, aku baru nak breakfast dekat Curate restaurant. So kat sini. Ini restoran. Jom. Alright, let's go. Okay, jom. Okay. Okay, bakery section. Order the waffle of the day. Pancake waffle. Alright, ini dia. Okay. Jom, depan lagi. Wih, besar ni restoran. Okay. Alright. Can I show you the table? Ah, boleh. No problem. Besar restorannya. Ah, sama latte ke? Okay, right. Okay, thank you. Okay, so aku nak pusing-pusing dulu. So, tadi Ika tunjuk. Ini kawasan first kali section yang kita nampak pintu masuk tu. Ni bakery ni section. Ha, tengok ada macam-macam roti dia. Okay. Ada roti, ada kek. Ada pastry, ni ada croissant. So, ada buah. Right? Lepas tu, dekat sini ada lagi satu section. Section yang special sikit. Ni memang diorang jual lah. Antaranya sambal. Ha, ni sambal yang Four Season jual. Ni memang special lah. Ada sambal, lepas tu ada... Ada apa tu? Ada jeruk pun ada. Jeruk. Ha, ni mixed dry food pun ada. Uish, macam-macam. Ni nougat. Uish. Alright. Ni aneka juadah kuih. Kuih pun Four Seasons ada jual juga. Oh, nice. Okay, lepas tu apa lagi? Ni macam-macam nougat ni. Nougat dry mixed food punya macam untuk chili flake, dry mango. Oh, macam-macam ada. Ni kotak tea. Ni tea pun dia orang ada jual. So dia punya price list semua dekat sini. Dahsyat kan? Macam-macam ada jual dekat sini . Mantap. Okay, since Curate punya restoran ni besar, so kita nak survey yang satu lah. Ni untuk ni curated Malaysian seafood. Ni nasi lemak. Okay, nasi lemak punya menu kat sini. Ni biasanya noodle punya menu. Ada mi soup semualah. Ni mesti apa nama? Ni dumpling. Kalau kita nampak bekas macam ni, memang dumpling. Macam-macam lah, ada brown dumpling, herbal Chinese egg, vegetarian, chicken dim sum, red bean pao. Okay, ni section yang dumpling lah. Jom kita going to the next section. So ni dia. Ni mesti Indian food. Tengok badai semua ni. Ni ajaan vegetable kurma. So memang ini Indian food lah. Okay. Dan seterusnya ni biasanya western. So kita tengok ada hard boiled egg semua. Ada spinach and tomato. Okay. So ada sayuran, Mexican bacon. Alright. Ni semua section western punya food. Ada sausage, beef sausage, chicken sausage. Lepas tu ni apa ni? Wow, ni chicken meatloaf Wellington. Oh, ni memang special ni. Nak kena try sekejap lagi. Okay. Ni beef twister sausage. Ui, panjang sausage dah. Okay, pada section depan sikit. Ni. Ni crab meat semua. Japanese rice, beef congee. Beef congee berempah. Okay. And then, apa lagi? Pickle, lettuce semua. Ni semua dia punya bahan-bahan lah. Bahan-bahan yang kita boleh ambil lah. Untuk breakfast. Okay. Ni last sekali. Ni section last. Ni untuk yang light food. Light food contoh macam salad. Lepas tu ada Coco Crunch untuk kids. Lepas tu macam-macam lah ni. Turkey ham, smoked salmon. Dia punya variety of cheese punya jenis kat atas ni. Ni dia punya kacang-kacang. Okay, salad, semua kat sini lah. So, aku rasa dah cover semua kot. Dia punya section. Okay,
Alright, so kita baru nak pergi makan. Tadi aku tengok dia punya section. Ha, ni kita baru nak pergi makan. Okay, jom. Koma. Si lemak ada sambal sotong. Okay, kita try dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Dia punya lemak memang sangat sedap. Rasa-rasa dia punya lemak dia. Sambal sotong pun just nice. Tak ada pedas sangat. Okay. Ha, ni dia punya sambal biasa lah aku try. Sambal biasa. Ha, tadi sambal sotong kan? Sambal biasa pun sedap. Cukup dia punya, dia punya pedas, manis. Ha, manis semua, semua cukup. Okay. Okay, try dia punya ayam berempah lah. Okay, campur sikit nasi. Okay, berempah lah. Enak, dia macam kerah. Kita dah potong, kita makan. Ini lembut ayam dia. Lembut. Lepas tu dia punya, dia punya salutan rempah dia keliling ayam ni. Okey lah. Sekejap. Terasa dia punya rempah dia. Okey. Sekejap. Okey, aku baru nak try dia punya western food lah. Okey, ni ada, ada aku ambil beef bacon. Tu lain types of, variety types of sausage. Saya dia punya egg wash. Egg wash berserta dengan kuah, kuah creamy, spinach creamy. Tengok macam mana dia punya pergi dia. Tengok telur kuning pecah. Leleh-leleh telur kuning. Ini memang sedap. Ini memang antara best, best punya menu untuk hari ni. Antara menu western yang terbaik. Ini dia punya egg posh ni dengan spinach punya creamy ni. Sedap koma. Koma memang kena kena try. Koma kalau datang sini wajib try egg posh ni. Memang sedap gila. Campuran telur kuning dia dengan meleleh dia. Allah Akbar. Memang terbaik. Terbaik koma. Okay, koma, settle aku punya breakfast dekat The Curate Restaurant. Alhamdulillah, aku punya perut pun dah dah buntek. Dah kenyang sangat dah. Macam-macam benda aku makan. Overall, dia punya food memang okay. So, kejap lagi kita nak pergi swimming pool lah. Nak mandi dengan anak-anak. Okay, jom koma. Okay, koma, dekat sebelah reception counter ni. Ni ada dua restoran bang. The Lounge dengan Bar Trigona. So, kita tengok kat dalam ni apa yang ada, apa macam mana, macam mana rupa The Lounge dan macam mana rupa Bar Trigona. Jom kita masuk dalam. Okay, so yang aku masuk yang pertama ni adalah The Lounge, dan dekat belakang ni dia punya Bar Trigona dia. So belakang tu bar, depan ni dia punya lounge lah. Okay, okay. Tapi kita ada all day dining menu as well. Okay. So sampai pukul 6 petang lah. Okay. Alright. Kita pusing-pusing lah ya. Tengok. More likely macam coffee house lah. Coffee house, tapi coffee house yang elegant. Korang tengok dia punya seating area pun, dia punya sofa. It's very, very exclusive dan very relaxing. So memang sesuai lah untuk, untuk korang melepak sini, relax-relax, minum kopi. Actually dekat sini famous dengan dia punya high tea. So dekat sini ada banyak variety choices of cake, pastry, cookies. Ni macam-macam ada. So ni berkuap sikit, so tak pun nampak dia punya cake dia. Tapi korang nampak lah kan, dia punya cake-cake macam-macam ada. Ok,
Okay, so dia punya suasana keseluruhan kita tengok memang cantik, memang nampak very old school, klasik, mewah. Ni kalau kamu tengok dia punya design ni macam British punya konsep. Ni golongan-golongan bangsawan ni. Dia punya design, dia punya pasu-pasu dalam kaca kat sini. Ni lain semua yang dia punya round punya sofa ni cantik. Memang nice lah. Mantap. Very very relax. Dengan demi lagu dia pun memang tenang lah. Very relaxing. Kalau kamu stres, memang elok sangat lah lepak sini. Confirm kamu hilang stres. Oh, ni ada satu. Oh, ni bar Trigona. Okey, rupanya bar dekat belakang. Okey, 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 right. Ni bar dia. So bar dia, ni dia punya apa eh? Macam sarang lebah ni. Macam dikeraskan. Jadi macam nice lah, cantik. Okey, so kita tengok dia punya roper bar dia macam mana. Ni roper bar dia. Oh, ni dah lain suasana dia. Nampak macam dah modern lah. Modern contemporary. Dan cantik lah. Ni kursi pun nampak macam elegant, macam glamour. Okey, dia punya konsep dia glamour. Glamour dengan kombinasi yang lampu-lampu dekat atas ni, dengan kursi dia color gelap tapi yang very very class lah. Dengan bantal sini yang color gold, very exclusive. Dengan dia punya patung-patung sini, patung nampak cantik lah. Sesuatu yang lain dekat Trigona Bar ni. Okey, kita sampai dekat level 7A. Jom. Kita nak pergi ke pool dia. Mana pool dia? Oh, ni pool dia. Alright, kita masuk. Kita buka pintu. Wow. Uyo. Pool dia. Okay, so aku dah scan. So kita boleh tambah kat pool dia. Ada t-shirt ni, t-shirt cap dengan towel, dengan dia punya aksesori. Di belakang ni macam-macam dia jual, apa-apa. Okay, jom. Kita tengok dia punya pool macam mana rupa dia. Malah tengok daripada atas kan? Kita tengok. Dia tengok kat bawah macam mana rupa dia. Fuh. Cantiknya pool dia. Wow. Oh, cantiknya. Oh, bentang tawar besar ni. Lapik. So basah tak ada lah. Dia sengat kan? Boleh serap air terus lah. Also for hygiene, so you tak share. Betul, betul, betul. Faham, faham. Okay. Dia hygienic sikit lah tak? Alright. Okay, settle. Satu, tiga, dua, dua. Satu, tiga, dua. Okay, okay, right. Okay, terima kasih, bang. Tadi style sikit. Dekat sikit lah dengan ni. Dekat sikit lah kan? Okay, terima kasih, bang. Alright. Kalau aku nak mandi, aku nak tour dulu kawasan swimming pool ni. Okay, apa yang ada. So, dekat sini, kalau kamu nampak, dia punya bar dia. Bar kat sini, kalau kamu nak order air semua kat sini, fashion ke air play water semua kat sini. Okay, so kita teruskan jalanan. So dekat atas ni, ni tempat berehat. Memang ada air sini, memang nice. Tu memang terbaik lah. Diorang siap bagi air play water sekali dengan slice apple, nice. So ni tempat kita orang letak tuala kat sini, barang-barang. So diorang ada balut tuala ni, so supaya lebih hygienic, tak ada serap sangat lah dia punya air tu bila lepas mandi tu nak lepak sini. So dia punya sitting area sini memang cantik, memang nice. Lepas tu ada banyak pokok-pokok, so dia nampak redup lah, redup walaupun kita orang mandi time tengah hari macam ni. Still nampak rasa macam redup, tak ada panas sangat. Okay. So dekat hujung ni koma. Okey, hujung ni aku tunjuk kamu dia punya kids pool. Kids pool kat sini. Itu dia. Kids pool. Oh, cantik kan? Dia macam satu kawasan lain. Satu kawasan lain yang ada pokok-pokok, ada air pancut, also air pancut halus-halus kat sini. So memang cantik, nice. Terbaik abih. Uyuh, peluk. Amboi. Macam massage lah. Uyuh, bestnya. Uyuh. Amboi.
Wow, pandainya dia. Oh, yo. Wah, oh, es krim lah. Wow. Ni kek ke? Kek ke? Es krim? Es krim. Oh, sedapnya. Wow, terima kasih. Sudah time some? Ha? Sudah time. Boleh juga? Ah, dia habis ke tak? Kalau tak habis, kita orang habiskan. Okay, terima kasih bang. Okay, come on. Kita nak lari ke gym jap. Okay. So, kita nak tengok macam mana rupa gym tu. Okay, jom. Kita kena access, kena cut. Okay. Jom kita masuk. Ah, itu dia. Ah, okay. Ni kena scan dulu. Okay. So, ni lah rupa gym dia. Hai, selamat tengah hari. Hey bang. Saya rakam sikit video eh. Okay, so dekat sini memang quite spacious dia punya gym dia. Banyak equipment. Ya, yeah, so far complete. Ah, complete lah. Saya tengok memang complete lah dia punya equipment. Semua ada. Uish, dahsyat lah. Tapi sekarang ni MCO tak boleh masuk ramai orang kan? 6 orang eh? Capacity, yes. 6 orang saja satu masa kan? 6 orang dalam masa. Okay, baik, baik, baik. And then operation hour start from 6 pagi. Okay. Sampai 8 malam. Bukan 24 hours eh? Last time, yes. Oh, ni pasal MCO ni pasal lah. Yes. So, dia orang sampai pukul 8 saja. Okay. Tawar dengan water, kita provide. Ah, semua ada kat sini lah. Ada sediakan ya? Alright, baik, faham. So, bang, saya pusing-pusing sekejap eh? Ya, boleh. Dekat mana yang sediakan ini? Ya? Okay, kita tengok lah. Alright, kita pusing dulu. Okay, aku bang. Ni dia punya gym. So, abang dah explain lah. Memang ya, dia punya facilities ni memang lengkap. Semua ada. Kau mau cakap nak apa? Complete. Okay? So ini environment kat luar dia. Betul-betul menghadap taman dekat KLCC. Fuh, cantik weh. Cantik. Mantap. Okay, okay. Alright. So kita pergi belahan dia pula. Okay. Ini tu punya bola dia, exercise. Ini untuk main weightlifting. Ini tu punya dumbbell semua kat sini. Okay, cantik. Alright. Mantap, mantap. Okay, jom tengok macam mana rupa locker room ni. Alright. Okay, wush, cantik. Okay, so, ni local area. Oh, ni belakang kanan ni? Ni local area. So, kalau nak guna local, boleh ada instruction macam mana nak guna untuk password semua lah, untuk lock kan? Oh, okay, okay, okay. Kita ada provide amenities lah. Ah. Semua kat atas. Oh, macam-macam ada. Tapi dah MCO memang tak ada lah. Ah, tak apalah. Share-share kan. Semua kita terpaksa kosongkan. Oh, kau tidak ada air ke? Tidak ada. Biasa bagi mineral water lah. Yes. Oh, okey okey. Oh, okey okey. Sekarang tak ada lah ya. Limited sikit lah. Tapi ni toilet je lah. Oh, cantik toilet dia. Kejap. Oh, mantap. Okey okey. Alright. Shower area. Oh, ni shower area. Okey. Yang sini? Shower. Oh, shower juga eh. Oh, banyak dia punya bilik shower dia. Yes. Ah, ni lah steam room dia. Ush, berasap. So, memang tak ada orang ni kan? Ah, tapi kan nak guna, sekarang kena booking dulu dekat. Oh, kena booking dulu lah. Oh, so, sekejap, saya buka latin dulu. So, macam ni lah steam room dia. Yes. Oh, berasap, tak nampak. Yeah. Ah, steam room dia. Ah, ni rupa dia komang. Alright. So, okay, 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 okay. Dia akan stop and sanitize. Oh, sanitize. Okey, okey, okey. Sama juga dengan sauna. Oh, ni sauna kat sini? Ya, sebelum guna pun kena book dulu dekat reception. Oh, okey, okey, okey. Oh, sauna ni pun kena booking juga lah. Yes, 1% one time. Oh, okey. So, sauna dengan steam room ni apa beza tu bang? Steam, dia steam. Steam tu dia... Dia macam... Dia steamkan heater. Steamkan panas lah. Bagi... Mana bagi lembab kulit. Oh, lembab kulit, right. Macam sauna ni dia buang air lah macam air yang lebihan air. Oh. So untuk sauna ni just 15 minit lah. Okay, kalau right. Lama sangat dia macam dehydrate. Oh, dia jadi kering lah badan. Yes, oh, tu bahaya lah. Oh, okay, okay, faham, faham, faham. Oh, so tujuan ni untuk dehydrate lah sauna ni. Okay, okay, faham, faham. Alright. So terima kasih banyak dah bang. Kita ada. Oh, ada lagi. Oh, ada lagi. Relax. Nak baring ke, nak tunggu bilik siap ke, ataupun nak tunggu anak ke mandi ke. Oh, atau ada bilik untuk rehat sini. Baring. Untuk baring lah. Oh, okey, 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 okey. Oh, dah asyik. Oh, ni bilik dia. Okey, okey. Ush, macam-macam ada sini. Oh, lampu pun cantik atas dia. Oh, dia memang relaxing lah. Memang nampak bintang lah atas. Okey, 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 right.
Oh, pokok ni pokok herba semua eh? Oh, okey, macam-macam ada sini. Alright. Semua ubat koktel. Oh, tu dia orang tanam pokok herba kat sini eh? Oh, right, faham. Okey, baik. Okey bang, terima kasih banyak bang bagi info ni. Terima kasihlah share. Yeah. Kalau saya main masuk memang tak tahu tempat dia. Naim. Ha, saya Naim. Nanti saya view lah. Ha, tengoklah bila sendang ni. Okey. Terima kasih banyak bang eh. Okey bang, jumpa lagi insya-Allah. Okey bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey bang eh. Okey bang. Okey, bye. Okey koma, terima kasih banyak kerana menonton video aku. Semoga video ni memberi sedikit info dan manfaat pada kamu semua. Dan kalau kamu enjoy tengok video aku, jangan lupa hit butang subscribe, like dan share dengan kawan-kawan kamu, okey? Okey, sehingga kita berjumpa lagi pada aku punya next video hotel. Dan sebelum tu, aku nak ucapkan terima kasih kepada semua team members Four Season Hotel. Kerana kamu memang sporting, memang best dan memang syok lah. Servis memang tip top terbaik. Especially antaranya Razif, Zarif, Amirul dan Abang Didi. Lepas tu Cik Farah dengan Encik Gomit. Okay, dan tidak lupa juga kepada semua staff Four Season Hotel. Okay, sehingga kita berjumpa lagi pada video aku yang seterusnya tentang hotel. Bye-bye, koma. Assalamualaikum.